إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام سيدنا الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Syihab, hari-hari Datuk Qasar Surau, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, sebagai Allah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat nikmat pada subuh ini. Sekali lagi kita bersama-sama salat subuh berjemaah dan seterusnya kita menambah sedikit ilmu kita berkaitan dengan agama dan berkaitan dengan ibadah yang kita jalankan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kehidupan kita dan memberikan taufik dan hidayah. Insya-Allah. Baiklah tuan-tuan dan puan, sebelum kita memulakan penerangan ataupun tafsiran surah Al-Infitar, saya nak ulang lagi sekali lah tuan-tuan. Al-Infitar ni maknanya terbelahnya langit. Jadi Allah tak sebut yang kecil-kecil, Allah sebut terbelahnya langit, terbelahnya bumi, hancurnya bumi, dan berkecainya matahari, bulan, bintang. Yang lain-lain Allah tak sebut. Kaitan dengan benda-benda yang ada kita di dalam diri kita ni, sama ada yang kita miliki ataupun yang ada di sekeliling kita, seperti rumah, tanah, kebun-kebun kita, itu tidak pun dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah nak mengingatkan kita tentang langit yang akan terbelah, yang akan pecah berkecai, tentang bumi yang akan berderai, yang pecah, yang bintang yang akan runtuh dan sebagainya. Itu semuanya adalah untuk memperingatkan kepada kita bahawa kita ini adalah makhluk Allah yang sangat kecil dan sangat rendah taraf kita. Baiklah kita diperingatkan selalu dan disampaikan para rasul, utuskan rasul kepada kita untuk memperingatkan kita tuan-tuan dan puan. Baiklah, sebelum itu tuan-tuan dan puan, saya bacakan dululah surah ini. Bismillahirrahmanirrahim. As-sama'u fatarat wa idal kawakibu tasarat wa idal biharu fujirat wa idal quburu mu'sirat wa idal quburu mu'sirat wa idal quburu zuwidat wa idal quburu mu'sirat. Alimat nafsu ma qaddamat wa akhirat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabat. Kalla bal tukadzibuna bid-din wa inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmal din wa ma adraka ma yawmud din summa ma adraka ma yawmud din yawma la tamliku nafsun li nafsin syai'an wal amru yawma idzin lillah. Jadi hari ini kita nak fokuskan kepada kenapa Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkara yang berkaitan dengan Yaumuddin ini sampai 2 kali dalam ayat ini. Wa ma adraka ma yaumuddin summa ma adraka ma yaumuddin. Apakah kamu tahu apakah dia Yaumuddin, hari akhirat itu? Kemudian apakah kamu tahu summa ma adraka ma yaumuddin? Apakah kamu tahu apakah dia hari akhirat itu? Siapa jawab? Allah. Allah lah yang menjawab balik. Sebab kita memang tak tahu. Manusia tak tahu apa dia Yaumuddin.
Yang kita tahu bila Allah beritahu melalui Rasulnya. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a. Itu dia jawapan dia. Apakah dia hari akhirat, dan apakah dia hari akhirat? Kata Allah Subhanahu wa taala, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a. Pada hari itu tidak ada sesiapa pun boleh menguasai seseorang pun sesuatu pun. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin billah. Dan segala urusan pada hari itu adalah di tangan Allah Subhanahu wa taala. 2-3 ayat itu sudah cukup untuk kita memerhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menekankan yaumul akhirah di dalam ayat ini untuk mengisahkan kita, untuk menyedarkan kita supaya kita kembali kepada melakukan segala suruh Allah, menjalankan segala perintah Allah dengan penuh ketaatan dan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam ayat yang kita baca surah Al-Fatihah itu, satu ayatnya iaitu berkaitan dengan hari akhirat juga. Maliki yaumiddin. Allah yang memiliki hari akhirat. Setelah kita baca Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, Allah yang memiliki hari akhirat. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka ihdinas siratal mustaqim. Surah Al-Fatihah itu nak kita ulang 17 kali satu hari. Ini bukan tentang hari akhirat. Dan dalam surah Al-Infitar ini 2 kali disebutkan tentang yaumul akhirah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita sambung lagi tafsiran dia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menegaskan episod berikutnya dan menerangkan kemelut suasana tersebut serta peranan manusia pada hari itu. Jadi sebelum itu kita pun telah banyak diberitahu tentang apa yang akan kita tempuh di hari akhirat. Bermula daripada idza bu'siratil wa idza bu'siratil fil kubur, dan apabila kamu dibangkitkan daripada kubur, wa idza bu'siratil fil kubur, wa idza kubur bu'sirat, dan apabila kubur itu dibongkarkan, wa idza kubur bu'sirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Itu mula dia. Itu kita bermula masuk ke alam akhirat, alam gaib. Bila kita meninggalkan dunia ini, maka kita masuk satu alam baru yang tak ada apa-apa kita bawa, hanya kita bawa kain kafan sahaja dan doa-doa daripada seluruh umat Islam, seluruh mereka-mereka yang sangat menyayangi kita, ataupun yang umat Islam yang sangat prihatin dengan kita, semuanya mendoakan kita. Doa sahaja yang ada waktu itu, doa sahaja, yang lain tak ada. Dan bila kita beritahu tentang kematian seseorang, hanya doa sahaja yang kita perlu doakan kepada mereka yang pergi jauh daripada kita. Berapa jauh? Bukan kilometer, bukan ratus-ratus, ribu-ribu kilometer, tak. Jauhnya dikira dengan lamanya. Berapa lama? Berapa lama daripada zaman Nabi Adam dulu, mereka-mereka yang mati zaman Nabi Adam itu sampai hari ini pun tak dibangkitkan lagi. Tak dibangkitkan lagi. Dan nenek moyang kita yang telah meninggalkan kita dahulu pun tak dibangkitkan, tak dapat ditemukan dengan kita pada hari ini. Cuma kita diberi panduan oleh Rasulullah SAW tentang bila dibangkitkan daripada idal kubur, bila dibangkitkan daripada kubur, maka kita tahulah selepas daripada itu apa yang kita lakukan selama ini. Dalam masa yang singkat, kita hidup dalam masa yang pendek, tetapi dalam masa yang pendek itulah kita melakukan berbagai-bagai perkara. Dalam masa yang pendek itulah kita melakukan berbagai perkara, sama ada yang taat ataupun yang tidak taat, yang baik ataupun buruk. Masa pendek, tetapi banyak kejahatan yang kita buat, ataupun banyak kebaikan yang kita buat.
termasuk minggu kita yang pendek ini. Semuanya dicatatkan. Setiap detik yang kita lalui dalam kehidupan kita ini semua dicatatkan oleh kiraman katibin, dua malaikat yang ditugaskan mencatat. Malaikat bukan dua saja tuan-tuan, ramai malaikat. Kiraman katibin ini ataupun malaikat rakib dan atid ni tiap-tiap orang ada. Tiap-tiap orang sentiasa didampingi oleh malaikat rakib dan atid, sentiasa mencatatkan yang zahir dan yang batin. Yang zahir mungkin orang boleh lihat dengan rekod-rekod yang ada pada kita, tetapi yang batin siapa nak lihat? Itulah yang dicatatkan oleh malaikat. Hati kita. Sebenarnya Rasulullah sebut dalam hadisnya, ala fil jasadi qalbun, ala fil jasadi mudghah. Ingatlah, di dalam jasad kita ini ada segumpal darah. Idza salahat salahat amalu kullu wa idza fasadat fasada amalu kullu. Kalau hati ini baik, wa idza salahat wa idza saluhat ataupun salahat salaha amalu kullu, maka semua amalan akan menjadi baik. Jadi nak membina hati yang baik ini adalah satu tarbiyah, yang dikatakan mujahadatun nafsi, melawan nafsu kita. Nak bina hati yang baik, hati yang ikhlas, hati yang jujur, hati yang sentiasa simpati dengan fakir miskin dan sebagainya, hati yang ingin membantu. Seperti hari ini ada tabung banjir kan. Nak membantu mereka-mereka yang berhadapan dengan kesukaran dan kesulitan menghadapi banjir ini, mesti datang daripada hati yang baik. Hati yang telah ditarbiyah dengan kebaikan-kebaikan ini tidak akan merasa bakhil untuk menyumbangkan apa saja supaya umat Islam, orang Islam yang tergendala ataupun yang berhadapan dengan masalah-masalah kesukaran dan kesulitan hidup, sebab banjir yang menimpa umat Islam di Malaysia pada hari ini, jadi dibantu oleh umat Islam yang lain. Sebab itu Rasulullah sebut dalam hadis dia, Ar-Rahimu yarhamuhumur Rahman. Orang yang baik, orang yang ada belas kasihan kepada orang lain, yarhamuhumur Rahman, maka Allah akan belas kasihan pada dia. Jadi kita buat baiklah, supaya Allah pun buat baik dengan kita. Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman. Irhamu man fil ardi, kata Rasulullah, berlaku baiklah, berlaku belas kasihanlah kepada mereka-mereka di atas muka bumi ini, yarhamukum man fis sama. Percaya mereka-mereka yang di langit akan merahmati kamu, memberi belas kasihan kepada kamu. Tapi kalau kita tak belas kasihan, sebelum ditimpa banjir, sebelum ditimpa bencana alam, sebelum ditimpa penyakit dan sebagainya, amalan baik ini diteruskan, supaya jangan berlaku berbagai-bagai bencana ataupun Allah elakkan kita daripada berbagai-bagai, sebab kita berlaku baik kepada semua orang. Ini memang daripada sabda Rasulullah yang sahih. Kita berlaku baik, maka Allah akan berlaku baik dengan kita, akan menyelamatkan kita daripada berbagai-bagai bencana, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi di antara besok kita akan jumpa macam-macam, kita akan tempuh. Kalau disenaraikan, di permula kita duduk masuk ke alam barzakh, alam kubur, kemudian berlakunya kiamat, Israfil meniup sangkakala yang kedua, maka semua orang dibangkitkan daripada kubur, maka kita bermulalah dengan peristiwa-peristiwa. Kalau senaraikan peristiwa yang pertama, meniti siratul mustaqim, ataupun peristiwa yang pertama kita dimizan, ditimbang berat dan ringan kita. Baik itu kita dapat amalan kita mula-mula sebelah kanan, dapat sebelah kiri. Yang sebelah kanan ialah catatan amalan yang baik, sebelah kiri adalah catatan amalan yang mungkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberi dua amalan, lepas itu barulah kita diperintahkan berhimpun di pada mahsyar ataupun berhimpun di mahsyar, kemudian diperintahkan
meniti siratul mustaqim. Yang pertama lah tuan-tuan, ya. Kemudian siratul mustaqim itu kita dapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita dalam keadaan yang sangat, ya, yang sangat sukar dan sangat sulit, ya. Ada dikatakan bahawa matahari ataupun cahaya matahari sangat dekat dengan kita dan kita sangat dahaga pada waktu itu, maka Allah bekalkan ataupun kurniakan kepada para nabi 2 telaga Kausar. Kita minumlah telaga Kausar itu di atas, syafaat kepada para nabi, dan bila kita dapat minum, maka hilanglah dahaga. Kita berjalanlah siratul mustaqim. Ini perkara-perkara yang kita tempuh di akhirat. Tapi di dunia ni kita dah tempuh macam-macam dah, ya? Dah tempuh macam-macam di dunia ni, ya? Daripada mula kita lahir sampailah kita umur kita dah di hujung-hujung masa, ataupun masa ini dipanggil warga apa? Warga emas. Warga je, emas ada, ya? Warga kan, tapi tak ada emas. Ataupun emas tapi tak ada warga. Tapi besok di hari akhirat besok, Yaumul Qiyamah besok, semua isi-isi bumi ni akan dibongkar dan semua emas-emas akan keluar, semua permata akan keluar. Tapi orang tak ada lah. Tak ada lah permas ni, tak ada permata ni, sebab tak ada nilai ni. Yang nilai ialah amalan kita, tuan-tuan. Yang lain tak bernilai apa-apa. Jadi selagi kita hidup, ya, boleh bergerak, boleh melakukan segala amalan saleh, ya, yang baik-baik, maka kita lakukan sebanyak mungkin, ya, dan elakkanlah kejahatan-kejahatan yang boleh merosakkan amalan kita, supaya besok kita yang kita bawa amalan kita itulah, ya. Bila kita meniti siratul mustaqim, amalan kita itulah yang menjadikan kita laju ataupun perlahan meniti siratul mustaqim itu berdasarkan kepada amalan kita, ya. Jadi yang kita fikir, banyaknya amalan kebaikan, amalan yang banyak kita buat. Macam mana nak meniti siratul mustaqim? Beratlah. Sebenarnya amalan yang banyak meringankan kita meniti siratul mustaqim. Amalan baik yang banyaklah. Amalan baik yang sedikit memberatkan kita meniti siratul mustaqim. Siapa yang meniti siratul mustaqim laju macam kilat, itu amalan yang baik, dan banyak amalan yang baik yang dilakukan, ya. Asalkan ada je, ya, permintaan ataupun permohonan untuk menyumbang contohnya, maka kita sumbanglah setakat mana yang kita mampu. Sebab itu Rasulullah bila nak perang, apa saja peperangan yang dah dimasuki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak ada dana. Mana ada dana? Bukan ada apa-apa hasil ekspor import ataupun ada perdagangan yang besar, ya, yang menghasilkan hasil. Tak. Rasulullah minta sumbangan daripada orang Islam, minta sumbangan. Sebab itulah ramailah orang Islam yang menyumbang. Dan di waktu itulah mereka-mereka yang kaya, yang mana banyak, ya, memiliki harta dan sebagainya, mereka menyumbang sebanyak-banyak yang boleh, tuan-tuan. Bukan mereka menyimpan sebanyak-banyak yang boleh, tak. Mereka menyumbang kerana apa? Kerana nak menegakkan agama Islam ni, tak ada Islam. Setiap kali peperangan, minta sumbangan daripada orang Islam. Jadi di situ adalah tarbiyah, mendidik orang Islam jangan bakhil dalam memberi sumbangan. Dan sumbang itulah yang akan mendatangkan keberkatan. Itu dikatakan sedekah itu mendatangkan keberkatan. Kita bersedekah mendatangkan berkat, bukan saja kepada diri kita. Dia sedekah bukan saja datang keberkatan pada diri kita menjadi sehat, segar dan sebagainya, ya, tapi datang keberkatan pada keluarga kita, datang keberkatan kepada masyarakat, datang keberkatan kepada umat Islam seluruhnya. Itulah sedekah, ya. Jadi kita bukan tunggu nak datang di sana baru kita nak sedekah, tetapi dalam zaman Rasulullah, nak perang pun bersedekah, nak perang pun bersedekah. Dan tentera Islam yang kita telah belajar baru ini tidak wujud
Seperti mana yang kita tahu, bila Sayyidina Abu Bakar nak memerangi orang-orang yang mengepung ataupun mereka-mereka yang mengepung Islam di Madinah, daripada golongan orang Islam yang keluar daripada Islam, tak mau keluarkan zakat tu, nak cari askar pun payah masa tu. Tetapi diserukan kepada semua masjid-masjid di Mekah, di Kufah, di Baghdad dan di Madinah, supaya hendaklah umat Islam bersedekah, bukan sedekah dana saja, duit saja, tapi bersedekah jiwa, raga dan tenaga untuk pertahanan Islam. Dan dapatkan 20,000 orang tentera, maka ramailah yang datang menjadi sukarelawan masa itu untuk jadi tentera Islam. Dapat 20,000, itu dikatakan brigade yang ke-12 yang bertahan dekat Madinah. Dan kita baca dalam sirah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kemudian tuan-tuan dan puan, Allah SWT menegaskan episod berikutnya dan menerangkan kemelut suasana tersebut serta peranan manusia pada hari itu, pada hari kiamat, pada hari akhirat besok, dengan firman-Nya yang bermaksud, iaitu hari yang sesiapa sahaja tidak berdaya sedikit pun untuk menolong orang lain, dan segala urusan pada hari itu hanya tertentu bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah sebutkan hari akhirat besok, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an wal amru yauma idzin lillah. Hari itu tak ada siapa pun yang tak boleh tolong orang lain. Masing-masing tolong diri dia sendiri dengan amalan dia. Tak boleh siapa pun tolong. Masing-masing berada dalam keadaan berhadapan dengan ujian Allah. Masa itulah kita tahu kita ni adalah makhluk Allah yang sangat rendah tarafnya, dan kita hanyalah ditolong oleh amalan-amalan kita, tuan. Di akhirat besok, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an wal amru yauma idzin lillah. Hari itu semua urusan kepada Allah. Ini maksudnya, tuan-tuan dan puan. Bukan maknanya hari akhirat saja segala urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dunia pun urusan kita adalah diurus oleh Allah Subhanahu wa taala. Baca kita fahamkan, bila kita baca Fatihah kita faham. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah yang menguruskan alam ni. Siapa yang menguruskan matahari yang terbit pada pagi fajar sampai terbenamnya matahari? Siapa yang menguruskan bintang-bintang, bulan-bulan, lautan, lautan yang sangat luas di sekeliling kita ni? Dan kita makan daripada hasil-hasil lautan yang sama dimakan oleh mereka-mereka zaman Nabi Adam dulu. Boleh tak tuan-tuan bayangkan, zaman yang orang dalam dulu ada tak ikan kombung? Zaman Nabi Adam lah. Ada kan ikan kombung, ada ikan tegi, ada ikan apa? Ikan barang, ada ikan-ikan yang bagus-bagus pun ada lautan tu. Sama tak dengan apa yang kita dapati hari ni? Sama. Tak ada zaman Nabi Adam ikan kombung dia besar-besar lori lah. Allah bagi nikmat sama. Zaman Nabi Adam sampai zaman kita, Allah bagi nikmat sama. Ikan kembung yang sama, ikan-ikan lain yang sama, ikan di lautan, ikan di sungai, ikan-ikan yang di sungai pun ada ikan-ikan yang terbaik, yang sedap, tapi nikmat tu Allah bagi percuma. Yang letakkan harga siapa? Siapa letakkan harga? Manusia yang letakkan harga. Ikan yang murah kita letakkan harga murah. Siapa letak? Sebab Allah bagi semua. Semua nikmat yang Tuhan kurniakan kepada kita adalah untuk kita gunakan, manfaatkan untuk kebaikan diri kita dengan tujuan di mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan aku tidak ciptakan manusia dan jin melainkan untuk beribadah kepada aku. Kita dicipta untuk beribadah kepada Allah. Bukan kita cipta untuk beribadah kepada yang bukan Allah. Sebab itu, itulah perjuangan yang sebenarnya. Bila Rasulullah berjaya menghilangkan ibadah orang musyrikin di zaman Rasulullah daripada menyembah berhala kembali kepada menyembah Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia Masjidil Haram yang jadi perjuangan. Yang Rasulullah berjuang di situ, menghapuskan berhala sebanyak 360 buah berhala itu, dibuang berhala-berhala tersebut, dan kita gantikan dengan
beribadah, menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bila kita pergi ke Mekah, jangan cakap yang lain tadi, jangan cakap pasal keuntungan dunia, jangan cakap pasal ketenangan, kemewahan dan sebagainya. Kita zikirkan ataupun lafazkan labbaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Di situ kita menyatakan ke labbaik Allahumma labbaik. Allah mengandung-andungkan kedatangan kita. Labbaik Allahumma la syarika laka labbaik. Tidak ada sesuatu pun yang menyamaimu ya Allah. Labbaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik innal hamda, sesungguhnya pujian itu, wan ni'mata, dan nikmat itu, innal hamda wan ni'mata laka, bagimu ya Allah, wal mulk, dan bagimu juga adalah kerajaan yang besar. Ini yang kita dapatkan masa kita sampai di Mekah. Labbaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik. Jadi dalam di akhirat semua urusan kita diurus oleh Allah. Di dunia pun Allah uruskan semua urusan untuk makhluk ni. Bukan kita manusia je, makhluk jin, makhluk malaikat, makhluk haiwan, makhluk tumbuh-tumbuhan, semua diurus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu janganlah kita jadi satu perkara yang kita kesalkan ataupun kita tak nak bersyukur. Sebab mungkin kita tanam pokok-pokok tak berbuah, kita ternak lembu-lembu. Apa jadi pada lembu kalau kita ternak lembu? Tengok-tengok lembu dah hilang dia, 10 ekor, 20 ekor, lembu kena curi. Apa sebab berlaku sedemikian? Kita kembali semula kepada apa yang ditakdirkan oleh Allah. Itu urusan Allah. Kalau kita bersyukur, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sungguhnya kalau kamu bersyukur, maka Allah akan tambahkan lagi. Kita bersyukur, Allah tambah. Okay? Tahun ni pokok durian tak berbuah, tahun depan tak lebih banyak buah dia. Tapi kalau tak berbuah-buah, kita pun tak bersyukur, tak berterima kasih, malah marah-marah pula. Dan ada setengah orang dia marah-marah juga bila bencana alam ni berlaku, banjir ni berlaku. Kenapa tempat lain tak berlaku, tempat dia yang berlaku? Ini jangan dibanding-bandingkan. Bila Allah SWT nak berikan sesuatu bala itu adalah sesuatu yang perlu kita renung-renungkan. Apakah hikmah di sebaliknya? Allah jadikan sesuatu bala itu jadi kepada umat Islam ataupun kepada diri kita. Contohnya kalau seseorang itu dikenakan sakit, contohnya sakit, bila jatuh sakit, maknanya itu adalah qada ataupun apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bila sakit, sahabat-sahabat dia kata, wahai Khalifah, kami nak cari pakar yang boleh mengubati sakit ini. Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Pakarnya sudah ada. Siapa dia? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah pakar yang sebenarnya. Nak cari pakar lain di dalam cerita tak ada. Sebab itu kalau Tuhan dah tentukan itulah yang takdirnya pada diri kita, maka itu yang dikatakan qada dan qadar itu, maka itulah yang kita kita redha dengan apa yang telah Allah jadikan atau takdirkan kepada kita. Dan bila berlaku bencana alam seperti ini, buat banjir yang besar ni melanda tengah-tengah tempat, paling teruk sekali yang kita baca dalam surah Abah ataupun dalam internet dan sebagainya. Yang paling teruk sekali ke di Shah Alam ke di Matakam? Di Matakam lah yang paling teruk sekali. Hilang. Semua rumah-rumah hilang. Orangnya ada, rumah tak ada. Dan itulah sepatutnya yang menjadi pengajaran dan peringatan kepada kita. Hari ini tempat lain kena. Dulu Kelantan, Terengganu kena. Tahun ni kurang dah Kelantan, Terengganu. Tak kena pun.
Pergilah ke mana? Ke Shah Alam. Punya tahu pula Shah Alam jadi. Ya? Lepas tu kita nampak dalam TV ke dalam dalam media sosial ke. Apa ni? Pergerakan membalas budi. Ada tak jumpa pergerakan membalas budi, operasi membalas budi? Orang Kelantan Terengganu, orang Kelantan lah membalas budi balik kepada Selangor, bawa barang-barang, bawa ya, dengan kenderaan-kenderaan pacuan roda dia ya, sebanyak 66 buah kenderaan pacuan roda dan 5 buah lori. Itu baru permulaan ya, dan akan datang lagi insyaAllah. Inilah dia yang Rasulullah sebutkan tadi, Ar-Rahimun Yarhamuhumur Rahman. Mereka yang belas kasihan, maka Allah akan belas kasihan pada dia. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Belas kasihanlah kepada mereka-mereka yang di bumi ini, maka Allah akan membelas kasihan ya, kepada mereka, kepada orang-orang yang belas kasihan ya. Ini adalah satu perkara yang patut diamalkan oleh umat Islam. Bantu membantu. Dan itu dalam Quran Allah sebut, ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Tolong-menolonglah dalam perkara kebajikan dan ketakwaan. Wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Jangan tolong-menolong dalam perkara kejahatan dan perseteruan. Jangan kita mengembangkan perseteruan dan kejahatan dalam masyarakat, sebab tidak akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Okay? Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, Allah lah yang memiliki hari akhirat besok. Maksudnya ia merupakan hari yang tiada siapa pun mampu memberi manfaat kepada orang lain dan membebaskannya daripada apa yang sedang dihadapi. Tak ada siapa pun yang boleh membebaskan sesiapa pun di akhirat besok, melainkan diri sendiri sajalah. Melainkan diri. Tapi satu yang kita nak pegang dalam satu ayat Quran yang Allah sebutkan, dan saya boleh baca, Yaumaidin ba'dukum li ba'din aduun illal muttaqin. Pada hari itu besok, ba'duhum li ba'din aduun, sebahagian daripada manusia ini berseteru antara satu sama lain di akhirat besok. Illal muttaqin, kecuali orang-orang yang bertakwa. Mereka akan berada dalam persaudaraan di dunia sampai akhirat. Sebab itu kalau kita nak bersaudara dan nak bersilaturahim yang paling baik sekali, bersahabat yang paling baik dengan orang-orang yang bertakwa, sama-sama bertakwa, sama-sama melakukan kebaikan. Sebab inilah datangnya keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa pun tak boleh memberi manfaat kepada orang lain di hari akhirat pun. Jadi seorang pun boleh berbuat apa-apa kecuali apa yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang diredainya. Tak apa pun kita boleh buat apa-apa pun di akhirat besok. Apa nak buat di akhirat? Tak ada buat apa-apa tuan-tuan. Sebab kita diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang tidak ada apa-apa. Sehelai bidang kau, bidang pun tak ada orang. Sehelai kain kapan pun, kain kapan yang wajib berpalai orang lelaki selai je. Zaman Rasulullah tu ada sahabat yang pergi perang, nak kapan kat dia mati, tak cukup kain, tarik atas ke bawah, atas pula kosong, tariklah ke atas, bawah pula kosong, tak cukup kain. Kita pun ada alami semua ni masa Jepun dulu, tak ada kain, pakai apa je. Zaman Jepun dulu, siapa ingat? Tak siapa pun hidup di Jepun. Pakai apa? Pakai guni, tika. Ingat tak upih kan? Pakai upih. Maknanya apa saja yang boleh jadikan jadikan kapanan kepada orang-orang yang hantarkan dia dengan cara yang ada pada waktu itu. Cara yang ada. Sebab itu ada seorang sahabat di kalangan
orang Arab di zaman Rasulullah. Rasulullah pun boleh pakai kain yang cantik, orang hadiah pada dia. Benar waktu minta kain tersebut Rasulullah. Rasulullah pun masuk dalam, buka kain itu, sedekah pada orang tersebut. Sebab dalam amalan Rasulullah SAW, Rasulullah tidak pernah mengatakan tidak kalau ada orang minta sesuatu. Kalau boleh dalam mulutnya dia nak keluarkan, beri kain orang tu. Sahabat-sahabat marah. Rasulullah pun dapat kain hadiah pada orang, engkau pergi minta pula. Orang tu cakap apa? Saya minta tu sebab saya nak ambil, nak dapatkan kain itu menjadi kain kapan saya bila saya mati. Dia ada niat yang baik, dia nak jadikan sebagai kain kapan. Dan bila dia mati benar-benar dia dikafankan dengan kain yang dihadiahkan Rasulullah SAW. Kalau tuan-tuan dapat nampak tengok orang pakai kain cantik, minta lah. Buat apa? Dia akan bagi. Kalau kita cakap dengan dia, berilah kain itu kepada saya. Dia buat apa? Nak buat kain kapan. Agak dia bagi tak? Dia bagi, tuan-tuan. Sebab dia sampai dulu daripada kita. Kain kapan itu akan sampai dulu sebelum kita sampai. Kalau kita lambatlah, kita sampai dulu sebagai hadiah daripada kita kepada orang yang nak tadi. Bagilah, kalau dia nak kan kain itu untuk dikapankan dia bila dia meninggal dunia. Nampak. Kemudian akhirnya tuan, tiada siapa pun yang berhak memutuskan atau melakukan satu kecuali Tuhan sekalian alam ini. Hanya dialah yang mempunyai hak milik untuk menghukum dan memerintah semua kuasa dan semua urusan jalan dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Qatadah telah berkata, demi Allah semua urusan pada hari itu adalah kepada Allah Subhanahu wa taala saja, dan seorang pun yang boleh membantahnya. Itu yang kita sebut di dalam hadis disebutkan sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami patuh. Dia akan macam itulah, sami'na wa ata'na, ikut minta Allah. Dan setiap orang akan ikut di mana semasa hidupnya dia bergaul dengan orang tersebut. Kalau dia bergaul dengan ahli sufi, dia akan ikut ahli sufi. Kalau dia bergaul dengan ulama-ulama, dia akan ikut ulama. Kalau dia bergaul dengan apa lagi? Dengan orang yang rajin ke surau, rajin ke masjid, rajin baca Quran, rajin berzikir, dia akan ikut. Kalau ikut syarikat, dia ikut syarikat. Kalau kaki bola, dia ikut bola. Kalau kaki apa lagi? Kaki mancing, dia pergi mancing. Ikut orang kaki mancing dia semua. Satu kumpulan akan semua kaki mancing. Kalau kaki bersikal tak pakai kaki, bukan bodoh. Naik bersikal, kumpulan ahli bersikal sahaja. Itu akan dapat di akhirat besok. Mana kumpulan yang kita cenderung, kalau cenderung beribadah, kita beribadah lah. Kalau cenderung baca Quran, kita baca Quran lah. Kalau cenderung berzikir, kita berzikir lah. Apa kecenderungan kita? Kita akan dihimpunkan bersama kumpulan tersebut dan kita akan bergerak bersama-sama. Tapi tak ada bendera, tuan. Gerak je dah. Dan malaikat tahu, ini kaki bola ni, pukul 3 pagi main tahajud kaki bola ni. Kut dia. Dia akan besok semuanya akan menzahirkan siapa kumpulan dia yang sebenarnya. Itu dalam masa Islam di Madinah. Di Mekah tak ada orang munafik. Orang munafik ni muncul di Madinah. Muncul di Madinah. Dan selepas itu berkembanglah golongan munafik ni. Dan kalau nak dibagi analisa sesungguhnya, kalau orang Syiah yang ada sekarang di Iran dan seluruh dunia ni hampir-hampir nak sama macam orang munafik lah. Sebab apa? Mereka takiyah, mereka menyembunyikan amalan mereka. Mereka menyembunyikan amalan mereka. Sebenarnya mereka mencela Rasulullah, mencela sahabat-sahabat Rasulullah. Dan zaman Muawiyah,
Apa yang mereka lakukan? Zaman Umayyah, mereka mencela pula Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, karamallahu wajhah. Dicela Ali bin Abi Thalib ni sebab perebutan kuasa. Tapi bila terhentinya pencelaan itu di zaman Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz bila dengar celaan kepada Ali bin Abi Thalib ni, selalunya dia menangis semasa dia belum pegang kuasa. Tapi bila dia dah pegang kuasa, dia haramkan ataupun tidak benarkan mencela lagi keluarga Rasulullah SAW. Orang itu mula dahsyat, ya. Mereka mencela sahabat Rasulullah, mereka mencela anak cucu Rasulullah. Malah sampai mereka membunuh siapa? Husain bin Ali bin Abi Thalib, cucu Rasulullah. Kalau kita baca kisah ini sangatlah menyedihkan, ya. Bacalah orang Syiah sambung, kotuk kepala dengan batu, cakar badannya dengan pagang pisau dan sebagainya. Terlalu sedih. Sebab kepala Ali bin Abi kepala Husain bin Ali itu, Husain bin Ali kan, Husain bin Ali itu bila dia dibunuh, kepala dipotong dan dihantar, dipostkan kepada mana online, kepada Yazid bin Muawiyah. Itulah kejam orang dulu terhadap anak cucu Rasulullah SAW. Hari ini kita bangun untuk membela Rasulullah SAW, ya. Sebab ada ramai orang yang cuba untuk menjadikan, ya, menghina Rasulullah dan sebagainya. Tapi bangun pembelaan kepada Rasulullah SAW. Kalau ada orang lukis gambar Rasulullah titik pun, negara itu akan dipulaukan. Macam negara apa? Negara Belanda kan? Orang dia lukis gambar Rasulullah, seluruh dunia Islam pulaukan Belanda ni, dan semua barang-barang tak dihantar. Saya kena mereka merayu balik. Begitulah kesan-pesan, ya, kasih sayang kita kepada Rasulullah SAW. Walaupun percubaan-percubaan yang lain ada cuba untuk memusnahkan kemuliaan Rasulullah, tapi kita adalah umat Nabi Muhammad SAW, yang di akhirat besok kita akan mendapat syafaat daripada Rasulullah SAW. Itulah tuan-tuan yang membuat pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati kehidupan kita dan memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ya rabbi baman nabiyyin wal mursalin wa ilham malaikatil mukarramin fi awajika ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.